Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammad. Afshu salam وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, segala puji hanya bagi Allah SWT yang mempertemukan kita pada kali ini. Mudah kita bertemu kerana Allah, kita berpisah juga kerana Allah, dan kita amat mengharapkan suatu masa nanti kita semua dipertemukan kembali di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sebentar tadi saya alunkan kata-kata daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seawal junjungan besar kekasih Allah, junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai ke Madinah, kedatangan baginda dinantikan, dan sebaik sampai di kota Madinah Rasulullah melafazkan kata-kata ini, ayyuhan nas afshu salam wa at'imut ta'am wasilul arham wasallu bil lail wan nasu niyam tadkhulul jannah bisalam. Maksudnya hadis riwayat Ibnu Majah, hadis sahih. Maksudnya afshu salam, sebarkan salam, wa at'imut ta'am, dan beri makan, wasilul arham, dan hubungkan silaturrahim, wasallu bil lail wan nasu niyam, dan bangun solat malam ketika manusia sedang tidur, tadkhulul jannah bisalam. Kalau kamu melakukan perkara yang disebutkan ini, insya-Allah layak untuk menghuni syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini mesej yang penting untuk kita pegang oleh umat Nabi Muhammad SAW di akhir zaman ini terutamanya. Teruslah berpegang dengan pesanan Nabi Muhammad SAW untuk kita sebarkan salam. Sesama Islam kita sebarkan salam, bila bertemu bagi salam dan jawab salam. Tetapi mesej di sebalik salam itu iaitu sejahtera. Kita ingin mendapat satu kehidupan yang sejahtera. Kehidupan yang sejahtera, dan kesejahteraan yang paling abadi adalah dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana kita baca Yasin, salamun qawlan mir rabbir rahim. Kita mendapat salam daripada Allah Subhanahu wa taala dalam jannah nanti, masya-Allah. Jadi dalam kehidupan seharian kita teruskan sunnah, sebarkan salam, bina kesejahteraan dalam kehidupan. Walaupun kita hidup dan dengan berbagai bangsa, keturunan, agama dan seumpamanya, kita sebarkan salam, masya-Allah. Sebab itu saya buat lagu bertajuk Islam Means Peace, dan salah satunya saya petik daripada wirid yang kita baca lepas sembahyang.
Allahumma antas salam wa minka as-salam fahyina rabbana bis-salam wa adkhilnal jannata daras salam. Masya-Allah. Jannah itu adalah bandar, tempat ataupun negara yang paling sejahtera. Masya Allah. Mudah-mudahan kita semua dapat menghuni syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Wa at'imu ta'am, dan beri makan. Di samping kita beri makan, Masya Allah, di depan ni pun makanan macam-macam. Atau maksud tersirat, falsafah tersirat di sebalik hadis Nabi yang menyatakan beri makan, iaitu kita basmi kemiskinan. Jadi ini tanggungjawab kita semualah untuk membasmi kemiskinan. Masya Allah. Dan Rasulullah bersabda, kadal faqru ayyakuna kufra. Hampirlah orang yang fakir itu melakukan kekufuran, jatuh dalam kekufuran. Masya Allah. Jadi dengan sebab susah, mulalah mencuri dan seumpamanya. Dan banyak kes, di antara ada kes bila susah akhirnya bertukar agama dengan sebab kemiskinan. Masya Allah. Ini yang saya pergi sendirilah di Nigeria ikut sebuah NGO, dan melihat di sana dengan sebab kemiskinan ramai yang bertukar agama. Wal'iyadzubillah. Wa at'imu ta'am, beri makan. Jadi antara perjuangan kita semua umat Islam untuk pastikan bahawa kemiskinan itu, orang yang miskin terbela. Masya Allah. Dan dengan pembelaan tersebut dapat menyelamatkan iman mereka. Masya Allah. Wa at'imu ta'am wasilul arham, dan hubungkan silaturahim. Jadi kalau boleh sesama Islam terutamanya, buanglah sifat yang suka berkelahi dan bertelagah. Jadilah kita ini seorang pendamai. Kita jadi orang pendamai, bukan jadi batu api. Hari ini banyak dalam media sosial adanya di batu api untuk membakar pertembungan. Masya Allah. Jadi berdasarkan hadis Nabi, sewaktu Nabi sampai kali pertama di Madinah, wasilul arham, pesan Rasulullah SAW, hubungkan silaturahim. Dan inilah misi dakwah kita. Sunnah untuk kita amalkan adalah untuk hubungkan silaturahim sesama umat Islam. Bahkan dalam sebuah negara masyarakat majmuk seperti di Malaysia ini, maka tak kira bangsa apa, agama apa, kita hidup dan hubungkan silaturahim dengan penuh kasih sayang. Dan itulah akhlak serta sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah diceritakan dalam satu kisah bagaimana satu ketika ada seorang yang datang depan rumah Rasulullah, seorang tua, mencaci-caci, menghina Rasulullah. Tapi Rasulullah cool, Masya Allah. Hebat akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kata Rasulullah SAW, inna bu'ithu liutammima makarimal akhlaq. Aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak yang mulia, dan akhlak yang mulia itu ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Seorang tua datang depan rumah Nabi, maki hamun Nabi, tapi Nabi cool. Masya Allah. Tapi ketika perempuan tua itu jatuh sakit, Nabi pergi ziarah. Masya Allah. Itu akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan akhirnya dengan akhlak mulia Rasulullah SAW tersebut, tidak menjadi batu api, bahkan menjadi air yang meredakan kebakaran. Masya Allah. Akhirnya makcik tersebut terbuka hati untuk beriman dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terpesona dengan dakwah akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itulah akhlak yang perlu kita contohi, akhlak Nabi Muhammad SAW. Dan salah satu lagi pesanan Rasulullah, wasallu bil lail wan nas niyam. Di samping kewajipan solat yang biasa kita buat, solat 5 waktu, solat qabliyah, ba'diyah dan seumpamanya, tolong jaga solat malam. Usahakanlah. Wasallu bil lail wan nas niyam. Bangun solat malam ketika manusia tidur. Kita bangun. Kunci jam. Katalah subuh 5.55 sebagai contoh. Kunci jam 5.30. Solat tahajud 2 rakaat.
witir 1 rakaat, cukuplah, simple lah, masya-Allah. Dan kelebihan solat malam ini memang cukup hebatlah. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Dan sepertiga malam, separuh malam, fatahajjad bih, bangunlah bertahajud, nafilatan lak, yang sunat ke atas kamu. Bahkan dulu mak mengatakan sunat muakkad lah yang dituntut. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Orang yang bangun bertahajud di penjuru malam, insya-Allah akan diberikan oleh Allah, dianugerahkan oleh Allah maqam yang terpuji. Masya-Allah. Kalau kita kan maqam yang terpuji di sisi Allah, usahakan untuk bangun malam. Jadi wasallu bil lail wan nasu niyam tadkhulul jannah bisalam. Masuklah kalau kita mampu buat, sebarkan salam, beri makan, basmi kemiskinan, wa'ta'imu ta'am, beri makan, basmi kemiskinan, wasilul arham, hubungkan silaturahim. Wasallu bil lail, bangun malam, solat tahajud sebagai contoh. Ketika manusia tidur, tadkhulul jannah, masuklah ke dalam syurga, kata Allah, bisalam, dengan penuh kesejahteraan. Jadi ini mesej penting untuk kita renew, untuk kita tajdid, dan kita pegang sungguh-sungguhlah dalam dunia akhir zaman ini, dunia penuh kacau bilau dan seumpamanya, termasuk juga COVID-19. Dan mungkin dengan bangun malam itu hadir kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, dan Allah hapuskan wabak COVID-19 dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Jadi saya rasa setakat dulu nak saya sampaikan mesej daripada kata-kata Rasulullah SAW yang pertama selepas berhijrah ke Madinah, dan kita peganglah kata-kata ini. Mudah-mudahan Malaysia terutamanya menjadi sebuah negara yang aman, yang makmur, yang mencontoh kepada dunia-dunia yang lain, dan seluruh dunia insya-Allah diberi keamanan dan kesejahteraan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan misi yang paling hebat adalah untuk mengajak manusia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan saja kita yang Muslim menghuni syurga Allah, tetapi kita melihat mereka yang tidak beriman di luar sana. Dan inilah tugas kita semua, untuk menyambung risalah dakwah Nabi Muhammad SAW, untuk mengajak mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan sama-sama menghuni syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi setakat itu dahulu dari fakir, mudah-mudahan kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sekian aku qouli hadza wa sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.